Sistem pengangkutan canggih di ibu negara buat hal lagi. Kali ini gerabak menjunam. Datuk Zakaria menghadap Sultan Selangor esok. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sebuah daripada coach Star Transit aliran ringan LRT tergelincir dan hampir terjunam di hentian akhir Sentul Timur, ibu negara pagi tadi, mengakibatkan pemandunya cedera. Kejadian berlaku jam 7.11 pagi tadi sejurus setelah ia menurunkan penumpang terakhir. Sebelum kejadian, kira-kira 20 penumpang terakhir sudah turun. Pemandu gerabak kemudian hendak meletakkan coach terbabit di kawasan hentiannya untuk rehat. Setelah memulakan perikmatan sejak jam 5 pagi. Bagaimanapun difahamkan pemandu terbabit gagal mengawal coach lalu merempuh besi penghadang hentian terbabit. Seorang daripada penduduk yang menyaksikan kejadian itu berkata, walaupun insiden pertama kali berlaku, ia sangat berbahaya jika lokomotif itu jatuh dan menghempap orang ramai yang lalu lalang di bawah. Ini kerana ia laluan utama penduduk Sentul Timur untuk melintas ke jalan besar. Benda ni berlaku secara semontan eh. Saya tuan saya lalu berdekatan dengan dia. Dia langgar beam tu tu dan dia kemudian dia tersangkut kat atas tu lah. Saya dengar bunyi dentuman yang kuat. Jadi saya pun keluar, saya tengok uh, kepala RT ni dah separuh. Uh, apa? Uh, terjulur. Jadi saya pun bergegas turun. Dengan keadaan dia tu dia dia akan apa? Dia akan jatuh. Jadi Siapa tak apa yang lalu di bawah tu takut jadi masalah. Tidak ada kecederaan. Itu satu yang memang kita uh, we are very comfortable with that lah. Yeah, yeah. Uh, no. Uh, dan uh, penduduk-penduduk sini pun selalunya pakai uh, star, star network ini uh, dan Uh, kita harap satu hari ini, ini akan uh, memanjangkan ke tempat lain supaya uh, kita ada satu sistem trafik yang lebih baik. Sementara itu, Pengurus Kanan Bahagian Komunikasi Korporat Rangkaian Pengangkutan Integrasi Deras yang berhad, Catherine Chiu berkata, siasatan lanjut sedang dilakukan bagi mengetahui punca sebenar insiden. Katanya tumpuan siasatan meliputi dua aspek utama sahaja, sama ada disebabkan kerosakan teknikal atau kesilapan manusia. Pada masa sama, pihak terbabit sedang berusaha mengangkat dan mengalih coach itu dari benting terbabit bagi mengelak sebarang kejadian tidak diingini. Sementara itu, tinjauan petang tadi mendapati coach terbabit telah dialih ke atas landasan asalnya roda coach turut dikunci bagi mengelakkannya melepasi garisan hijau atau garisan selamat. Kawasan hampiran turut ditutup untuk laluan pejalan kaki. Menurut pegawai Rapid KL, dua kren digunakan mengangkat coach berkenaan. Ia dibantu hampir 15 anggota penyelamat meliputi bomba dan jurutera Rapid KL. Dalam pada itu, pemandu LRT yang dilaporkan cedera ringan dijadual kembali bertugas esok. Sehari selepas menjawab kritikan yang dilempar ke atas pentadbiran beliau, Perdana Menteri Datuk Seri Abdullah Ahmad Badawi petang tadi menggunakan perjumpaan Hari Raya di Melaka untuk menepis apa yang didakwa. Katanya prinsip bermusyawarah adalah asas kepada segala keputusan. Dan agenda pembangunan sememangnya dirancang tetapi ia semua perlu mengikut tempoh berdasarkan kriteria setiap projek. Bagi Datuk Seri Abdullah, beliau tidak mempunyai teko Aladdin untuk digilap dan menyegerakan apa yang dikendaki. Ini ialah perjumpaan ketiga hari raya yang disertai Perdana Menteri Majlis pada satu syawal diadakan di PWTC di Ibu Negara Manakala majlis kedua diadakan semalam di Kepala Batas, kawasan Parlimen beliau Tuan kata dah dua tahun, dua tahun rancangan Meja 9 tak berapa Ketua Ali kata sembilan sebenarnya, tujuh bulan 31 April Mac itulah tarikhnya yang kita lancar ujar beliau semua rakyat ingin menikmati kemajuan dan bagi pemimpin itulah yang dirancang. Saya tahu adanya yang lewat. Ada yang berjalan slow. Tapi ada juga yang pantas dan menghasilkan sesuatu. Banyak perkara yang memerlukan masa. Saya pun juga rasa macam tak sabar untuk melihat hasil-hasil daripada apa yang kita usahakan itu dengan sebanyak mungkin Badia akan mengambil masa sebab itu saya kata semalam sesidang akhbar insyaAllah pada tahun hadapan apa yang kita tanam apa yang kita mulakan apa yang kita usahakan insyaAllah akan menunjuk kejayaan-kejayaan sebagaimana yang kita harapkan dalam ungkapan seterusnya, Perdana Menteri ketika rancangan Malaysia ke-9 dirancang, segala pertimbangan diambil kira dan apa yang dibukukan adalah yang terbaik. Memang baik, tapi semua nak tunggu pelaksanaannya. Kalaulah ada lampu LED lebih senang kerja. Lah. Kita gosok lampu LED, maka semuanya jadi. Apa yang dikenaki akan berlaku. Tetapi ada perkara-perkara yang perlu ada projek-projek dan program yang memerlukan masa untuk melahirkan niamat-niamat. Apa yang pasti beliau pernah menegaskannya, pendekatan pentadbiran beliau dalam membuat atau mencapai satu-satu keputusan. Tetapi mengambil kira apa yang dilemparkan, perjumpaan siang tadi dilihat Perdana Menteri sebagai sesuai untuk membuat penegasan berikut iaitu apa-apa keputusan yang diambil biar di peringkat kabinet atau AMNO bukan keputusan seorang tetapi atas dasar musyawarah. Dan mesyuarat jemaah menteri dan barisan nasional bukan tak ada orang beri pandangan yang yang berlainan dengan apa yang saya cakap ada tetapi saya sentiasa mengutamakan musyawarah. Saya sentiasa mengutamakan musyawarah untuk membuat keputusan. Maka apabila keputusan dibuat Maka tentulah semua akan Sedari yang keputusan itu Adalah keputusan Kita semua Keputusan semua yang hadir Dalam mesyuarat itu Dan mudahlah kita laksanakan nanti Jadi uh, itu cara saya oleh kerana ia masih segar dalam ingatan beliau, komen beliau kepada media masa semalam mengenai urutan pertemuan dua jam dengan Tun Dr. Mahathir Mohamad ahad lalu turut dikongsi dalam ucapan di majlis itu. Memanglah pertemuan itu berjalan dalam suasana baik, tak adalah bertengkar, tidak adalah bergaduh, tak ada. Saya beri peluang kepada Tun untuk cakaplah apa yang dia nak cakap. Sebab itu saya tidak ganggu. Kata Perdana Menteri, isu yang disentuh Tun bermula dari negara polis, UMNO, gangguan keluarga dalam pentadbiran kerajaan, ekonomi dan akhirnya menyentuh mengenai jambatan bengkok di selatan negara. Fikirlah kalau saya nak menyampuk tiang, tiang kali dia cakap, saya kata begini saya tak setuju, saya beritahu tak setuju lepas itu berhujah pula sama-sama Maka tentulah nanti akhirnya beliau kata beliau pergi jumpa saya dengan harapan untuk nak meluahkan segala-galanya segalanya masalah yang ada yang beliau telah timbulkan tapi paklah duk ganggu dia tiap-tiap kali dia cakap dia masuk dia mencelah jadi balik-balik saya yang tak betul jadi saya terus dengan apa niat saya supaya biarlah dia cakap segala-galanya sampailah sejam setengah tinggal lah Lepas itu bila dia dah berhenti Dan saya tak nampak yang dia nak cakap lagi Barulah saya kata saya dah masuk lah Apapun dalam semua kemelut dan masalah yang perlu diteliti, masih ada satu keindahan yang menjadi kebanggaan Perdana Menteri. Kebanggaan itu tersandar pada perpaduan yang terjalin di kalangan rakyat pelbagai kaum dan agama negara ini. Ucapan Perdana Menteri selama 20 minit bermula dengan pentingnya rakyat mengiratkan silaturahim dan komen yang beliau dengar dalam majlis rumah terbuka pada hari raya pertama dan kedua daripada pelawat ialah mengenai keindahan negara ini yang lahir daripada keharmonian dan kedamaian negara. Saya tentu sekali rasa gembira dengan komen itu dan bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana negara kita ini negara yang aman dan rakyat bersatu padu bermuhibah dan telah pun menunjukkan satu perasaan saling hormat menghormati yang begitu baik. Dan ketika berucap menepis dakwaan ke atas diri dan pentadbiran beliau, ingatan kepada jentera pentadbiran terus berada dalam perhatian Perdana Menteri. Majlis sama digunakan untuk menyampaikan mesej berikut. Jika ada bekalkan barang-barang yang diperlukan, kita bayar. Kerana wang itu sudah pun menjadi hak mereka. Dan arahan telah pun dikeluar dan usaha-usaha sedang dijalankan pada waktu ini. Supaya tidak ada bil nanti. Bila akhir tahun tidak ada lagi bil-bil yang tersangkut yang kita tidak bayar. Setelah semuanya itu dikemukakan. Sebaik-baiknya biarlah semua itu dapat diselesaikan dengan secepat mungkin tak perlu tunggu sampai 31 Mei bulan Disember tak perlu tapi perlu yang perlunya dipercepatkan pembayarannya di majlis itu, Perdana Menteri turut membawa perhatian semua kepada kedudukan negara dalam senarai kebebasan akhbar yang dibanci oleh sebuah pertubuhan antarabangsa. Katanya di sebalik apa yang didakwa, Malaysia naik 21 anak tangga berbanding kedudukan tahun lalu. Jelas Perdana Menteri, dunia luar sentiasa membuat penilaian semakna dari segi daya saing, potensi negara, hak asasi ataupun kebebasan akhbar. Apapun penilaian sebegitu cuma satu ukuran. Yang penting ialah untuk kita bekerja lebih kuat bukan untuk mencari pujian mana-mana pihak. Kebebasan akhbar di Malaysia lebih baik daripada semua lagi semua negara-negara ASEAN ini. Lebih baik daripada Singapura, lebih baik daripada Thailand. Jadi itulah pandangan orang daripada luar. Dalam perkembangan berkaitan, Tuan Dr. Mahathir hari ini mengeluarkan satu kenyataan bertajuk kenapa beliau mengkritik Perdana Menteri. Kenyataan dua muka itu ditujukan kepada semua rakyat Malaysia. Ia ditandatangani Tuan Dr. Mahathir dan bertarikh 27 Oktober 2006. Kenyataan ini hanya sampai kepada pengetahuan media TV dan cetak lain setelah ia tersiar di beberapa laman web. Antara lain, Tun Dr. Mahathir mendakwa tiada siapa boleh mengkritik Perdana Menteri bermula dari timbalannya sehinggalah ke kerabat diraja dan peminta sedekah. Tun Dr. Mahathir juga mendakwa telefon prabayar terpaksa didaftar kerana kerajaan ingin mengetahui siapa yang bertanggungjawab agar tindakan boleh diambil. Gara-gara dituduh mengintai jururawat 11 rekrut Tentera Laut Diraja Malaysia (TLDM), didakwa didera termasuk ditampar seorang jurulatih tentera berpangkat sajen hingga cedera. Kejadian pada malam raya pertama di pekarangan rumah sakit TLDM di Kem KD Sultan Ismail, Tanjung Pengelih, Johor. Ekoran insiden itu, seorang daripada ibu pelatih berkenaan membuat laporan di Balai Polis Kuantan pagi tadi beliau yang mahu namanya dirahsiakan kemudian menemui wartawan kami di Kuantan Khaidir Ahmad. Menurutnya kejadian terbongkar ketika menemui anaknya pada hari terbuka sempena Aidilfitri Fitri di kem terbabit selasa lalu. Ia dikatakan berpunca daripada rakaman video telefon muda alih mengenai aksi jururawat rumah sakit berkenaan yang dihantar kepada sarjan terbabit. Dia tak ada siasat-siasat dia tuduh pesakit tu buat. Belum tentu pesakit buat kan? Sebab tak tahu lagi siapa-siapa. Mungkin staf-staf dia pun, staf dia yang ada handset ni prajurit ni prajurit belatin ni mana ada handset? itu masalahnya satu. Ha, itu dia duduk mana? Lepas tu malam tu bila laporan tu sampai pada ni kan, lepas buka puasa tu panggil semua keluar. Sakit-sakit ni. Ha, bagi penampak tu. Selain ditampar, semua rekrut yang sedang menerima rawatan di wad rumah sakit berkenaan di arah merangkak di atas tembok menggunakan siku. Akibatnya siku mereka cedera dan lebam malah seorang daripada mereka yang menghidap penyakit buah pinggang didakwa ditendang hingga tergolek ke dalam longkang. Selepas kejadian, sarjan berkenaan memberi amaran supaya kejadian itu dirahsiakan atau mereka akan dihukum lebih keras. Zaman dah berubah, zaman dah maju, negara pun dah maju tapi ada manusia yang bersikap macam orang yang tak, tak bertamadun kan, ikut buat ikut suka hati dia kan. Ha, macam orang tak ber, tak bermadunlah macam orang yang duduk zaman-zaman purba dulu dengan sikap perangai rakusnya dengan apanya kan sikap macam ni ini ke yang diharapkan untuk membela Nusa dan bangsa ini ke yang dipertanggungjawabkan untuk melatih prajurit-prajurit kita yang akan apa mempertahankan negara ADUN kawasan pelabuhan Kelang, Datuk Zakaria Ahmad akan menghadap Sultan Selangor Sultan Syarafuddin pagi esok di Istana Bukit Kayangan Shah Alam pengesahan mengenai tarikh baru itu dibuat hari ini tuanku tak ada tak ada tak ada hasrat nak bagi hukuman pada dia macam mana kan situ itu serah kepada sebab dia melakukan kesalahan awam dia terserah kepada pihak yang berkuasa lah pihak yang berkenaan kan tuanku cuma nak dapatkan penjelasan sebab benda ni berlaku di Selangor dan dia juga wakil rakyat negeri Selangor dan baginda akan jelaskanlah kepada rakyat di Selangor apa yang sebenarnya berlaku kan. Beliau menerima panggilan dari pegawai khas Datuk Zakaria semalam yang memaklumkan adun pelabuhan Kelang itu tidak dapat menghadap Sultan ketika ini berikutan masalah kesihatan. Namun menurut perkembangan terkini ia akan diadakan pagi esok. Datuk Zakaria sepatutnya menghadap Sultan Selangor pada hari Isnin lalu. Pertemuan antara lain membabitkan isu pembinaan banglo mewah di Kampung Idaman Pandamaran. Beliau dilaporkan gagal hadir kerana dikatakan mengalami masalah kesihatan dan bercuti hari raya di Alu Gajah, Melaka. Lagi mengenai kemelut politik membabitkan Tun Dr. Mahathir. Pergerakan pemuda AMNO meluahkan rasa meluat dan bosan terhadap sikap Tun Dr. Mahathir yang terus-menerus mengkritik Perdana Menteri Datuk Seri Abdullah Ahmad Badawi. Ketua Pemuda AMNO Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein berkata sayap AMNO itu akan terus mempertahankan institusi parti dan memastikan perjuangannya terus relevan. Datuk Seri Hishamuddin sendiri akan turun ke bawah menjalankan tanggungjawab yang diamanahkan selaku Menteri Pelajaran. Banyak yang perlu dilaksanakan bagi merealisasikan segala perancangan dalam RMK ke-9. Katanya kita akan membuktikan bahawa kerajaan BN di bawah Pak Lah tetap relevan bertanggungjawab, bekerja kuat dan bersemangat tinggi untuk memberi kesejahteraan serta kemajuan kepada seluruh rakyat. Dan selaku Ketua Pemuda AMNO, beliau tidak akan sama sekali membenarkan tumpuan seluruh warga Pemuda AMNO terjejas disebabkan polemik yang ditimbulkan serta membiarkan pergerakan itu berbelah bagi. Ini pula ulasan seorang anggota Jemaah Menteri mengenai pendekatan Datuk Seri Abdullah dalam membuat satu-satu keputusan. Saya lihat Tiap-tiap uh, kali kita mengadakan perbincangan Di atas isu-isu Mengenai minit mesyuarat Atau isu-isu yang dibangkitkan Atau projek-projek yang dibangkitkan uh, Semua sekali Menteri diberi uh, Diberi uh, Peluang untuk memberi pandangan Dan selepas pandangan Diberi uh, Tentulah Muhammad, Menteri, yang amat berhormat Menteri membuat keputusan yang terakhir okay? dan selalunya banyak dan kebanyakan keputusannya ialah kebanyakan keputusan majoriti. Beliau berkata demikian di majlis rumah terbukanya di Setiawangsa. Apa pun di Melaka, Naib Presiden AMNO Datuk Sri ito, Ali Rustam ito, ito, ito. masih menaruh harapan berhubung apa yang berlaku. Beliau merujuk kepada janji Tun Dr Mahathir untuk membantu ketika persaraannya dulu. Saya percaya dengan kesabaran Pak Lah dan kita semua Mudah-mudahan satu hari Tun akan terpanggil Untuk bersama-sama membantu Pak La dan kerajaan Dari mana yang telah beliau janjikan Semasa melepaskan jawatan dulu Bahawa beliau akan bantu Dan beliau akan tegur Tetapi tidaklah semua teguran Kerajaan terpaksa akur Oleh kerana teguran-teguran Perlu juga mendapat perbincangan dalam kerajaan dan juga parti kerana semua yang diputuskan adalah setelah perbincangan yang adakan. Pada satu majlis berasingan petang tadi, Perdana Menteri Datuk Seri Abdullah Ahmad Badawi mengadakan pertemuan dengan Yang Dipertua Negeri Melaka, Tun Muhammad Khalil Yaakob. Pertemuan diadakan di Istana Melaka. Pertemuan disertai Ketua Menteri Melaka, Datuk Seri Muhammad Ali Rustam. Selepas pertemuan itu, Perdana Menteri dan Tun Muhammad Khalil memotong kek Hari Raya. Mereka kemudian menghadiri jamuan hari raya yang turut disertai anggota EXCO, wakil rakyat dan pegawai kerajaan. Dua syawal lalu kami paparkan kekesalan seorang suami mengenai hikmat rawatan hospital selayang terhadap isterinya yang mengalami pendarahan ketika hamil 8 bulan. Oleh kerana meragui penjelasan pihak doktor mengenai perkara itu dan punca kematian isterinya, Ahmad Azizi Abdullah mahu menyaman hospital. Dalam laporan dua hari lalu, Ahmad Azizi mendakwa Allahyarham Sutini Yadi diberi rawatan penuh termasuk pembedahan selepas lebih 10 jam mengalami pendarahan yang banyak. Sutini bagaimanapun meninggal dunia 21 Oktober lalu. Bayinya pula masih dirawat di unit rawatan rapi ICU Hospital Selayang. Selepas kisah itu dipaparkan, Ahmad Azizi mendakwa menerima panggilan doktor hospital terbabit dan satu pertemuan diadakan. Doktor mengatakan darah yang ada timbul pada dia kata dia ada nampak serupa, serupa bentuk 50 sen. Tapi ini perkara ini adalah saya rasa tipu muslihat mereka. Sebab apa sedangkan daripada rumah lagi itu mengeluarkan pendarahan yang banyak. Sedangkan dekat wad, dekat wad 5C pun dia tumpah darah begitu banyak sekali. Untuk masa ini saya memang tidak berpuas hati. Saya serahkan pada pihak yang membantu saya akan saya teruskan tindakan saya dan biarlah pihak yang membantu saya mengambil tindakan sama ada saman ke terpulang pada dia lah. Bagaimanapun usaha kami mendapatkan penjelasan doktor bertanggungjawab dihalang. Alasan pihak hospital hanya pengarah atau timbalan pengarah hospital berhak mengeluarkan kenyataan media. Kedua-duanya kini sedang bercuti dan hanya boleh ditemui minggu depan. Apa yang kami alami turut dirasai Ahmad Azizi. Memang saya tanya, siapa doktor yang bertanggungjawab? Dia orang tak cakap sehingga lah uh, sehingga lah uh, isteri saya meninggal dan selesai saya selesai pengkebumian isteri saya saya datang semula ke hospital untuk bertanya nak bertanyakan nak berjumpa dengan pengarah pengarah bagian pentadbiran tetapi mereka mengatakan pengarah bercuti bila bercuti saya nak minta sebagai wakil bila bila minta wakil wakil orang pun bodoh bodohkan saya pergi pada wad bersalin pergi pada pengawal pergi pada wad kecemasan jadi bila pergi pada wad kecemasan orang pusing balik lagi pergi daripada wad bersalin jadi ini satu pada saya memang sifat kurang ajar lah. Detik Niaga dibawa khas oleh Bank Rakyat, Bank Pilihan Anda. Ekonomi negara dijangka mencatat pertumbuhan 5.8 hingga 6% tahun depan dan inflasi sederhana. Menurut laporan Ekonomi Public Bank, ia berikutan unjuran semasa ekonomi global bagi 2007 iaitu 4.9%. Jangkaan positif itu juga berdasarkan rasional bahawa ekonomi mempunyai kekuatan dalaman dan fleksibiliti dasar untuk menjana aktiviti domestik. Ia justru mengurangkan kelembapan dalam persekitaran luar. Selain itu, dengan dasar yang kukuh dan struktur ekonomi mantap, ekonomi negara dijangka terus kuat dan prospeknya cerah. Ringgit mencecah paras tertinggi dalam tujuh minggu hari ini bila ia mencapai nilai 3.6525 berbanding dolar Amerika. Paras kukuh itu dijangka kekal sehingga hujung tahun ini. Menurut penganalisis, ia selaras dengan pengukuhan mata wang rantau serta penurunan nilai dolar. Ringgit hari ini ditutup kukuh pada 3.65 berbanding dolar Amerika. There's a lot of merger related inflows especially from Daikin, you know who who are in the process of buying over the local company OYL and we also have a Dubai investment um, company related inflows um, for the purchase of Bank Islam and also uh, other bond related inflows um, so that's That's why the ringgit has strengthened quite a bit. It's basically an extension from uptrend from last week after they hit a low of almost 3.70 versus the US dollars. Tambah beliau terdapat banyak aliran dana ke dalam rantau Asia termasuk Malaysia dan ia menggalakkan peningkatan harga saham dan harga bond. Justru nilai ringgit diunjur kokoh sehingga hujung tahun ini. We remain positive on all the regional currencies. In fact, uh, basically, uh, we are looking for a lower U.S. dollar. So I think the downtrend in the dollar ringgit will continue into next year. Pos Malaysia and Services Holdings Berhad telah menerima satu cadangan kebendaan daripada pemegang saham terbesarnya Khazanah Nasional. Ia melibatkan penstrukturan dan bayaran balik modal kebendaan tunai kepada pemegang saham Pos Malaysia. Syarikat itu berkata pengarahnya akan bertemu Selasa depan bagi membincangkan cadangan itu sehingga tarikh berkenaan dagangan saham Pos Malaysia diberhentikan. Saham Pos Malaysia naik 0.8% kepada RM4.96 sebelum ia digantung. Syarikat Pemaju Hartana, Falim Group Malaysia Berhad yakin kembali mencatat keuntungan tahun depan. Pengurusinya Datuk Sri Lim Gaitong berkata, keyakinan itu berlandaskan pulangan pelupusan pelaburan syarikat di China bernilai RM25 juta ringgit serta pelancaran projek barunya di Malaysia. Antara pelaburan Farlim di China, pembangunan hartanah dan kilang pengeluaran produk seperti besi wajah, pakaian dan instrumen optikal. Namun kata Datuk Sri Lim, pelaburan di China itu tidak menguntungkan. So you can see our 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 annual report on our losing every year on on this uh, manufacturing. So our consultant and our we decided to dispose off and we when to when to come back or here to do our development, concentrate our our development to improve our profit. Falim kini mempunyai jumlah tanah seluas lebih kurang 1000 ekar di Malaysia. Pihaknya merancang melancarkan projek hartanah baru di Kuala Lumpur, Selangor dan Pulau Pinang. Nilai pembangunan kasar bagi 2007 katanya melebihi 100 juta ringgit. Syarikat hartanah itu mencatatkan kerugian 14.246 juta ringgit bagi separuh pertama berakhir 30 Jun 2006. Kemalangan ngeri yang kami siarkan saban hari bukan sekadar paparan melulu, ia wajar dijadikan ingatan buat semua pengguna jalan raya. Kisah tragis seterusnya memang mengerikan. Seorang penunggang motosikal dalam perjalanan ke tempat kerja merempuh sebuah kereta, lalu terpelanting ke bahu jalan, seterusnya digilis sebuah trailer laju. Kejadian berlaku jam 10.30 minit pagi tadi di kilometer 457 Lebuhraya NKVE, Pampiran Sungai Buloh Mahala, pusat bandar. Siasatan awal mendapati mangsa Muhammad Hafizi Hawari 21 tahun merempuh sebuah kereta sebelum terpelanting 7 meter ke atas bahu kanan jalan raya. Ketika itu la mangsa terus digilis sebuah lori trailer. Mangsa maut di tempat kejadian. Dia ni tengah langgar kereta ni mungkin dia jatuh lori belah lori lindih dia lah langgar dia kan tu saya tak pasti yang macam mana pun Ah, hilang hampir siapa lah korang ya. Polis sedang mengesan pemandu trailer terbabit dipercayai melarikan diri sebaik menggilis mangsa. Saksi kejadian diminta tampil atau menghubungi Balai Polis Trafik Petaling Jaya untuk membantu siasatan. Dan apa yang penting, cegah dulu sebelum terkena. Satu peringatan daripada seorang lagi penonton kami yang prihatin terhadap keselamatan pengguna jalan bawah jambatan di Sungai Buloh. Dalam emailnya, pengirim bernama Shen itu mendakwa batu konkrit yang diatur di tepi jambatan boleh meragut nyawa sesiapa saja yang melalui jalan di bawahnya jika ia jatuh. Dan ini pula rakaman kru kami di jambatan terbabit. Batu konkrit ini diatur sebagai pengganti besi penghadang dan di bawah jambatan ini ratusan kereta berpusu-pusu melalui laluan ke kepung. Mungkin anda boleh membayangkan risiko jika sebiji blok konkrit ini terjatuh dan menimpa kenderaan di bawahnya. Benar blok konkrit ini berat, tetapi seandainya kenderaan dari persimpangan dari atas jambatan yang membelok menuju ke plaza tol Sungai Buloh terlanggar blok konkrit itu, tidak mustahil ia jatuh. Shen dalam email juga mempersoalkan kewajaran pihak bertanggungjawab menggantikan palang penghadang dengan blok konkrit ini. 16 lagi kematian dicatatkan di Jalan Raya semalam ketika orang ramai mula berpusu-pusu pulang ke Ibu Negara setelah menghabiskan cuti hari raya di kampung halaman masing-masing. Penunggang dan pemboncing motosikal masih mendahului senarai dengan 9 kematian berbanding 5 lagi pemandu dan penumpang kereta. Jalan Negeri pula lokasi paling banyak kemalangan maut, tujuh kematian diikuti Jalan Persekutuan lima kematian dan Jalan Bandaran tiga kematian. 1,231 kemalangan dilaporkan semalam. Iran meluaskan lagi program nuklearnya dengan memasukkan gas ke rangkaian kedua silinder penguraian uraniumnya. Penyaluran uranium pula akan dimasukkan dalam sistem itu dalam tempoh beberapa hari lagi. Langkah diambil ketika kuasa dunia cuba merapatkan jurang pendapat terhadap draf resolusi sekatan ke atas Tehran. Rusia menegaskan draf anjuran Eropah itu terlalu keras sementara Amerika Syarikat pula berpendapat sebaliknya. Tiga negara Eropah yang merangka draf itu, Britain, Perancis dan Jerman, bertemu buat kali pertama di New York semalam dengan Amerika Syarikat, Rusia dan China bagi membincangkan draf resolusi sekatan ke atas Tehran. Pertemuan itu beberapa jam selepas menteri luar Rusia, Sergei Lavrov, mengemukakan bantahan Moskow. Moskow mempertikaikan draft resolusi itu menyimpang daripada persetujuan dicapai enam negara kuasa dunia ketika bersidang kali terakhir di London Jun lalu. Draft anjuran Eropah itu mengarahkan semua negara mengelakkan penjualan dan penyaluran bahan serta teknologi yang boleh menyumbang kepada program nuklear dan peluru berpandu Iran. Ia juga menguatkuasakan sekatan perjalanan dan membekukan aset mereka yang disyaki terbabit dalam program itu. Pembekuan aset juga diarahkan ke atas syarikat dan pertubuhan yang terbabit dalam program sama. Rusia dan China sebelum ini setuju pada dasarnya mengenakan sekatan ke atas Tehran namun mereka lebih memihak kepada pendekatan dialog dengan Republik Islam itu. Majlis Keselamatan dijangka bersidang lagi Isnin ini bagi membincangkan isu sama. Seorang anggota Marin Prebet Kelas pertama John J. Jokha mengaku bersalah membunuh seorang awam Iraq Hashim Ibrahim Awas 52 di Hamdania April lalu. Dia memaklumkan kepada hakim di Mahkamah Tentera Terabit bahawa mengetahui tindakannya itu akan mencetuskan sentimen anti perang di kalangan penduduk Iraq. Jodhka seorang daripada tujuh anggota Marin dan seorang anggota Tentera Laut Amerika yang didawa atas tuduhan membunuh, mencolek dan berkomplot menyerang dan memecah kediaman penduduk tempatan. Dia anggota Marin kedua yang mengaku salah atas kesalahan itu bagi membolehkan hukuman ke atasnya diringankan. Dalam keterangannya, Jokka berkata dia diarahkan ketua mereka, Sergeant Lawrence Jihad Hutchins, untuk menyertai pelan menculik dan membunuh anggota militan yang dikenal pasti. Namun mereka kemudian telah tersilap orang dan dia mengaku setuju terhadap pelan itu dan melaksanakannya tanpa sebarang bantahan. Tiada tumpuan, tiada glamour. Skuad bola sepak Facebook buru pingat emas di Kuala Lumpur. Sukan bersama Fazil Muhammad Rais. Salam sejahtera. Malam ini kru kami Abu Bakar dan juru kamera Nor Azman Jumahat berlepas ke Banglo India. Seperti skuad bawah 20 tahun negara yang akan beraksi pada kejohanan Belia Asia, ada juga misi tersendiri buat kami. Liputan mereka akan dapat mengukur dengan jelas prestasi skuad muda negara dengan pasukan handalan Asia. Rumusan awal, ujian yang begitu rumit menanti Malaysia di Banglo. Hari raya pertama, latihan terakhir buat skuad bawah 20 tahun di Wisma FM dan malamnya berlepas ke India. Secara agak mendadak, banyak harapan diletakkan kepada skuad pembingan K. Raja Gopal ini. Layak ke pusingan akhir di India dengan menyingkirkan Myanmar, prestasi mereka menjadi ukuran nasib bola sepak Malaysia dalam masa terdekat ini. Sekaligus, peringatan buat Persatuan Bola Sepak Malaysia, FAM, supaya melaka perancangan yang lebih efektif. Football is number one, yeah. and always as the number one sport, always there's more pressure for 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 the teams. That's true because uh, there are many focuses from everywhere and so people see it from different angles. Dalam erti kata lain, prestasi baik skuad bawah 20 di India masih boleh melindung maruah MPM. Ini mesti long term dan kita tak boleh cakap sekarang setiap hari kalau kita criticize FPM pun tak dapat apa faedah tapi kita mesti nak cuba dan mesti menjalankan program. Sememangnya polisi tanah air ibarat memerlukan benih yang baru. Benih yang harus disemai untuk setanding dengan teknik dan kemahiran asas pemain dari Arab Saudi dan misalnya. Pun begitu, aksi Malaysia dalam kumpulan G di Bangalore tidak kurang diiringi semangat. Sangat haraplah mereka akan terus menunjukkan uh, persembahan yang uh, membanggakan di India nanti. Pada mereka kena lah nombor satu, kena uh, mental, kena strong. Eh. Walaupun pasukan-pasukan uh, daripada negeri Arab, mereka keras, lasak. Eh. Kita janganlah sekali-sekali berundur di uh, teruskan perjuangan, insyaAllah. Jadi sejauh manakah tahap bola sepak belia Malaysia di kalangan pasukan Asia? Pastikan jangan lupa anda mengikuti sukan buletin utama mulai esok hingga 3 November ini. Masih dengan perkembangan bola sepak tempatan, tetapi berbeza sedikit kami meninjau persiapan pasukan tujuh sebelah Malaysia yang akan beraksi di Sukan Vespik Disember ini. Persiapan mereka tetap rancak biarpun dalam keadaan serba kekurangan. Kalau hendak dibandingkan dengan persiapan mewah pasukan Malaysia untuk kesukan Asia Doha memang jauh panggang dari api. Tetapi pasukan bola sepak Paralimpik Malaysia tetap fokus untuk meraih pingat apabila saingan sukan Fastpik bermula 26 Disember nanti. Pada sukan Fastpik Busan 4 tahun lalu, mereka meraih pingat perak hanya tewas kepada Korea Selatan 3-0 di final. Tetapi di gelanggang sendiri, mereka mahu melakar kejayaan lebih manis tahun ini, Malaysia mesti dapat punya emas tahun kita tuan rumah uh, ah, ya, Busan Busan kita dapat nombor dua Zaidi antara tiga tonggak beraksi di Busan empat tahun lalu yang masih kekal dalam pasukan namun laluan kali ini lebih getir bersama Malaysia dalam kumpulan B Iran pasukan ranking kedua dunia serta Jepun hari raya kedua mereka sudah kembali berlatih kita masuk semi final lah semi final kerana tim yang kita nak jumpa Iran. Kalau kita boleh lepas halangan Iran, kita boleh masuk final. Sebab so, Iran adalah dunia nombor dua, China nombor satu. Kalau kita qualify second round, kita jumpa semi final, kita jumpa China. Malaysia menyenaraikan 12 pemain mengikut jenis kecacatan yang ditetapkan Majlis Paralimpik Antarabangsa. Melalui sepak luar negara Liga Belanda, setelah memasuki suku musim, barulah Feyenoord menampakkan peningkatan. Feyenoord melonjak ke tangga ke-7 kancah hari Divisie, menewaskan 20 SCD 2-1. Feyenoord menerima kunjungan lawan di stadium di Kewip. Ketinggalan 1-0 sebab permainan memasuki minit ke-30 setelah Charbel Tuma menyudahkan sepakan percuma Kanadi Bakri Sioglu. Tersentak dengan gol lawan, Feyenoord bangkit pada babak kedua satu sama pada minit ke-46 menerusi gerakan 1-2 Stein High Siggums. Sebelum Jonathan Di Guzman melengkapkan kejayaan bermakna Feyenoord pada minit ke-85. Feyenoord 2, 21 dan kini berada di tangga ke-7 Liga dengan 14 mata. Sementara itu di Liverpool, England berlangsung sidang media kempen galakkan gaya hidup sehat kepada ibu bapa dipromosikan bintang Liverpool dan England Steven Gerrard. Gerrard yang juga ayah kepada dua orang anak bercakap tentang pentingnya sokongan ibu bapa untuk anak berkecimpung dalam bola sepak. Gerrard tidak ketinggalan menganjurkan klinik bola sepak untuk kanak-kanak sekolah untuk tujuan itu. and you know bring them on it it'll help them learn a, a, uh, load of different things you know as well as doing the homework and being good in school it's important to exercise tidak ketinggalan paparan sukan antarabangsa malam ini. Persiapan Valentino Rossi dan Nicky Hayden menjelang perlombaan terakhir musim MotoGP di Valencia dan Golf Volvo Masters juga di Spanyol. Litar Chester di Valencia menjadi arena terakhir MotoGP musim ini. Tumpuan terarah kepada perebutan dua jago Hayden dan Rossi untuk tahta juara dunia. Hayden yang mendahului hampir keseluruhan musim ini dipintas Rossi ketinggalan lapan mata untuk mencipta kejayaan sulung. Kejuaraan Rally Dunia WRC musim terakhir buat Rally Australia tahun ini dalam kalender kejuaraan. Ia berlangsung di Perth, menyaksikan tumpuan terarah kepada pemandu Ford Marcus Gronholm. ketiadaan pendahulu Sebastian Loeb kerana kecederaan akan digunakan sebaik mungkin untuk meminta slope yang masih unggul berbeza 25 mata di depan Gronholm. Masih ada tiga perlombaan dalam kalender Rally Dunia 2006. Golf Jelajah Eropah Volvo Masters di Soto Grande, Spanyol. Saingan hari pertama menyaksikan kebanyakan bintang sukar mendapat hayunan terbaik yang menyerlah sebaliknya pemain muda tempatan Jose Manuel Lera melakukan 66 pukulan 5 di bawah par. Tiga yang lain berkongsi kedudukan tempat kedua, Nicholas Fass, Richard Green Australia dan Gray McDowell Great Britain yang masing-masing melakukan 67 pukulan. Dengan itu sekian laporan sukan untuk malam ini kembali bersama Kamarudin dan Azwaliza seketika nanti. Salam hormat dan selamat malam. Selamat Hari Raya daripada ICI Geolux. Syarikat Kawalan Keselamatan juga jadi sasaran rompakan. Lebih berbahaya pencuri melarikan dua pucuk pistol revolver dan 160 butir peluru selepas memecah masuk bilik kebal tempat simpanan senjata api syarikat berkenaan di Seremban Negeri Sembilan. Ketua Polis Negeri SAC 1 Datuk Khalid Abu Bakar berkata kejadian itu disedari kaki tangan syarikat kira-kira jam 10 pagi tadi. Pencuri memecah masuk melalui pintu belakang pejabat syarikat itu. Kemudian mengumpil pintu jeriji besi bilik kebal dan melarikan senjata api dan peluru. Siasatan awal mendapati syarikat kawalan terbabit tiada CCTV dan alat penggera. Jika ada unsur kecuaian, polis akan mencadangkan kepada Kementerian Dalam Negeri KDN menarik balik lesen syarikat keselamatan itu. Keadaan banjir di utara tanah air khususnya di Kedah semakin baik. Tiga daripada 14 pusat pemindahan di daerah Kota Star turut ditutup. Hanya di daerah Pendang, keadaan sehingga jam 4 petang tadi masih tidak banyak berubah. Menurut jurucakap bilik gerakan banjir negeri secara keseluruhan, 899 mangsa banjir di dua daerah masih berada di pusat pemindahan. Di Kota Star, 11 pusat pemindahan masih dibuka bagi menempatkan 690 mangsa. Penutupan tiga pusat pemindahan membolehkan 254 mangsa pulang ke rumah masing-masing siang tadi. Di daerah Pendang, jumlah mangsa yang dipindahkan kekal 209 di pusat latihan sukan Pendang. Kediaman mereka di neke air berikutan air beberapa sungai utama masih melimpah. Para sungai Pendang bagaimanapun mula mencatat penurunan. Ancaman banjir di kawasan utara dilaporkan belum berakhir. Sekiranya hujan lebat berterusan, terutama di waktu petang dan malam, keadaan dijangka kembali buruk. Selepas sebulan dicengkam debu dan jerebu yang merentasi sempadan, kualiti udara di seluruh negara akhirnya kembali pulih. Menurut Jabatan Alam Sekitar, indeks pencemaran udara pagi tadi di semua lokasi kecuali satu mencatat bacaan baik. Bacaan IPU buat pertama kali mencatat di bawah paras 50 kecuali di Tawau Sabah 54. Bacaan IPU 0 hingga 50 menandakan kualiti udara baik. Pada satu peringkat bacaan IPU meningkat melebihi 150. Malaysia dan juga Singapura dilanda jerebu teruk ekoran pembakaran hutan di Sumatera dan Kalimantan. Kemeriahan sambutan rumah terbuka hari raya di Melaka mengakhiri berita utama malam ini. Dengan itu salam hormat. Assalamualaikum.